요. 리피스. 오, 이 대가 있는 데다. 대가는 뜻다. 우콘 먹볼. 많이 보여 보니까. 아. 빨리 kena dikurbel. Okey, buka video YouTube. Ha, aku kena buat ni. Nadia apa? Nadia. Nadia Nazi. Ha. Aku tak dengar begitu. Besarkan, besarkan semua tengok. Apa nama dia? Aku tak tahu nama kau. Nadia Nazi. Kau pun yang punya aku. Bunyi pun kira. Okay, dah. Nak cakap-cakap dengan...